Okey, kalau kita cakap pasal politik Asia Tenggara, ada satu nama yang memang tak boleh lari dari kontroversi. Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Separuh orang nampak dia macam wira reformasi. Separuh lagi pula kata dia ni pakar ilusi politik. Jadi, yang mana satu betul ni? Jom, dalam kupasan kali ni, kita cuba rungkai sama-sama teka-tegi ni. Okay. Pernah dengar gelaran Houdini politik? Haha, itulah yang sesetengah orang panggil dia. Tapi kan, helah dia yang paling hebat. Dikatakan bukanlah untuk lepaskan diri dari gari, tapi untuk lepaskan diri dari janji-janji dia sendiri. Puh, pedas kan? Soalan inilah yang betul-betul jadi persoalan utama tentang legasi Anwar. Jadi, persoalannya mudah je sebenarnya. Anwar Ibrahim ni seorang negarawan yang ada wawasan atau cuma seorang ahli ilusi yang bijak bermain kata. Nak faham semua ni kita kena kenal dulu siapa sebenarnya insan di sebalik nama besar ni. Baiklah, kita mulakan dengan Enigma Anwar, ya. Yeah, untuk faham paradoks yang melingkari dia, kita kena mula dari chapter 1. Siapa sebenarnya Anwar Ibrahim ni? Kisah perjalanan dia yang penuh onak dan duri tu, mungkin ada jawapannya di situ. Okey, yang ni satu fakta yang wow. Masa dia jadi tahanan politik, tahu tak dia baca karya lengkap Shakespeare bukan sekali tapi empat kali. Ini bukan setakat nak tunjuk dia ni intelek tapi macam ada satu sisi dramatik dalam diri dia kan. Macam cerminan perjalanan politik dia sendiri yang penuh dengan tragedi dan kemenangan. Sekarang, jom kita rewind sikit. Kita tengok kebangkitan dia sebagai seorang reformis. Sebabnya, nak faham dilema dia hari ini, kita kena faham dulu dari mana dia datang dan apa harapan besar yang diletakkan atas bahu dia dulu. Perjalanan dia nak sampai ke puncak kuasa, fuh, memang macam filem. Makan masa 25 tahun tau. Cuba bayangkan, tahun 98 dia dipecat, muncul kat mahkamah dengan mata lebam yang jadi ikonik tu, lepas tu masuk penjara, keluar. Kemudian tahun 2018, dia pimpin pembangkang menang besar, tapi tak dapat jadi PM. Dan akhirnya barulah pada tahun 2022 dia jadi Perdana Menteri. Gila kan? Kisah jatuh bangun yang memang luar biasa. Dan pemecatan dia tahun 1998 tu bukan sekadar titik noktah. Ia sebenarnya jadi titik permulaan. Ia melahirkan satu gerakan besar yang kita semua kenal sebagai reformasi. Kena ingat perkataan ni ya sebab teras dia satu je. Lawan rasuah, lawan kronisma, lawan salah guna kuasa. Inilah janji asal dia. Inilah idealisme yang melonjakkan nama Anwar ke seluruh dunia. Okey, sekarang kita masuk bab yang paling penting, paradoks sang Perdana Menteri. Ha, kat sinilah kita akan nampak percanggahan yang paling ketara dalam kepimpinan dia. Dan di sinilah persoalan kita tadi, pemimpin ke ahli ilusi betul-betul akan diuji? Ini dia paradoks yang pertama dan mungkin yang paling jelas. Bayangkan, orang yang bina seluruh karier politik dia atas tiket anti-rasuah. Tiba-tiba bentuk kerajaan dengan UMO. Yes, UMO. Parti yang dia lawan habis-habisan berdekad-dekad lamanya. Dan bukan tu je, dia lantik pula timbalan yang well ada macam-macam pertuduhan rasuah. Ramai yang tengok ni dan cakap ini dah pragmatik sangat ni, sampai langgar prinsip sendiri ke. Tapi, di sebalik semua kritikan politik ni, ada satu nombor yang kita tak boleh buat-buat tak nampak. 5.1%. Apa tu? Itu kadar pertumbuhan KDNK Malaysia pada tahun 2024. Sangat mengagumkan. Jadi bagi penyokong dia, inilah bukti paling konkret. Inilah tanda seorang pemimpin yang efektif. Dan kejayaan ekonomi dia bukan setakat KDNK je tau. Bawah pentadbiran dia, Malaysia berjaya tarik pelaburan asing yang besar-besar, terutamanya dalam bidang teknologi dan pusat data ringgit pun lebih stabil, inflasi terkawal. Jadi kalau kita tengok dari sudut ekonomi semata-mata, nampak macam dia memang tahu apa yang dia buat. Hmm, tapi adakah angka-angka ini -angka menceritakan keseluruhan cerita? Ada penganalisis dari East Asia Forum yang bagi amaran. orang cakap, hey, di sebalik nombor-nombor yang nampak cantik ini, ada masalah struktur yang lebih dalam. Contohnya, isu kemahiran tenaga kerja yang tak cukup. Benda-benda ni masih belum selesai. Dan ini membawa kita ke paradoks yang kedua yang sama kritikalnya. Pasal reformasi demokrasi, dulu janjinya nak mansuhkan undang-undang yang menindas, nak luaskan kebebasan. Tapi realitinya, kerajaan dia bukan je nampak macam lambat nak mansuhkan akta-akta lama ni, malah ada dakwaan yang akta-akta ni digunakan untuk kawal kebebasan bersuara pula. Macam mana tu? Dengar apa Human Rights Watch cakap. Petikan ni Memang straight to the point. Diorang kata Anwar janji reformasi tapi sebaliknya kerajaan dia cuba sekat kebebasan bersuara, berhimpun dan beragama. Fuh, bila badan hak asasi manusia antarabangsa yang cakap macam ni, ini bukan lagi kritikan biasa. Ini tuduhan yang sangat-sangat berat. Nampak tak dilema yang sekarang? Sebelah sini, kita ada hujah untuk pemimpin, dia bawa kestabilan politik, ekonomi tumbuh 5.1%, pelaburan masuk. Sebelah lagi, hujah untuk ahli ilusi, dia bersekutu dengan musuh lama, lantik timbalan yang kontroversi dan nampak macam undur ke belakang bab hak asasi manusia. Dua-dua ni ada benarnya. Jadi, macam mana kita nak nilai? Jadi, apa keputusan akhirnya? Selepas kita tengok semua bukti yang bercanggah ni, mungkin jawapannya bukan hitam atau putih. Mungkin kita kena tengok dari satu sudut yang lain sikit. Ada satu konsep menarik untuk cuba fahamkan Anwar ni. Ahli politik Schrodinger. Tahu kan pasal kucing Schrodinger dalam kotak tu yang pada masa sama hidup dan mati? Macam tulah Anwar. Dia serentak dilihat sebagai seorang reformis dan seorang ahli politik pragmatik yang cuma nak survive. Yang mana satu dia sebenarnya? Ia bergantung pada bila dan macam mana kita tengok dia. So, inilah dilema teras dia. Semua kompromi yang dia buat ni, adakah ia satu taktik bijak untuk capai reformasi sikit demi sikit ataupun dia dah terlalu banyak berkompromi sampai kompromi tu sendiri yang jadi matlamat utama bukannya lagi satu cara untuk capai matlamat asal. Dan mungkin pandangan yang paling tragik sekali terungkap dalam petikan ni. Seorang lelaki yang tunggu terlalu lama untuk jadi pemimpin, sampai bila dia dapat, dia dah lupa ke mana dia nak pergi sebenarnya. Persoalannya, adakah ini takdir Anwar? Akhir sekali, inilah persoalan yang tinggal. Selepas 25 tahun berjuang, adakah hero revolusi ini dah bertukar jadi pentadbir baru untuk status quo? Adakah dia sekarang cuma menjaga sistem yang dulu dia berjanji untuk runtuhkan? Hmm. Jawapan untuk soalan tu mungkin ada pada anda sendiri.